नी हेदु इन्नी बगैना बुदिंदी यंदिन्या कंदी मालं हारी आपबिला मिन्या सुदा करी इयकान पास्ति पादं सर्दी apabila minyak sudah kering ia akan pasti padam sendiri di kala malam berlabuh terkadang kita mencari satu makna dalam kehidupan apakah hidup ini akan diteruskan dengan jauh daripada Tuhan adakah hidup ini akan